sungai ngegay ulu tu ni. So akhirnya kita berjaya cari tempat parking, guys. Dini makan? Soalan paling susah dijawab. Dini makan. Dini kedai makan. Ini adalah kedai Chinese. Kedai makan di tu, guys. Sebab kedai kopi alun. Tulisan dia. Muntah beri dia. Beri dia. Okay, guys. Kita buat kedai kopi alun. Tu, geng Hujigo. Tu. Kedai di Junjong ni, ya. Kau mengoda banyak. Kopi or peng? Kopi or peng? Kena tengam. Nak kopi boleh mana je sini? Yo, murah mah. Tapi campur lagi mayu mah. Okey, okey gitu. Oh, kira okey banyak untuk kedai kopi. Kopi, guys. Untuk meh suasana buat kedai kopi alun buat julau, guys. Sepianya terapai kafe lah, uji lah. Okey, mi goreng, guys, sudah sampai. Boleh tahan promosi yang mana? Okay, guys, kedai kita nyak ya. Harum mai bawa. Ini baru mi goreng. Mi goreng style kedai kopi alun Mak Julau. Ngingku, guys, dah sampai. Nasi campur aku. Tu mi alu campur dia ketuk. Itulah nasi campur ya. Ini ada minta nasi ayam, nasi babi, ada nasi campur. Terus datai berketuk. Itu mie goreng rangkai. Nampak sedap, guys. Nampak sedap. Tu engkau mesti suap lagi. Lepas penang udah suap, kau kan engkau. Banyak ya. Sedia ke makai. Dah semayang tadi. Semayang tu. Sampai sup kami, guys. Sup sayur. Ya, maimat. Nak masin suka. Total makanan tadi 19. Air 5.5. So 19 campur 5.5 ianya RM24.50 untuk ikut makai pok. Julau kedai kopi alun. Jom makai dulu, guys. Nyak ya, guys. Licin dah. Lupa aku makan. Pinyang sayang. Lupa aku makan tadi beli fries tadi. Ini beli fries. Kenyang bini aku. Nah, licin, guys. Jadi semua tu tadi RM19 makanan, air RM5.50. So total adalah RM24.50 buat kedai kopi alun. Jadi siapa-siapa ke lepak berjulau, tak muji ditok lah. Tak muji ditok. Kita akan review tempat buka lagi lah. Sedap, guys. Thank you for watching. Jangan lupa like, share, and subscribe channel, please. And Olivia. Nama pedang. Message girl, dia komen gambar adalah bulan. Oh.